Cuaca buruk siang tadi mengakibatkan 8 jadual perjalanan feri dari Kuala Kedah dan Langkawi terpaksa dibatalkan. Perkhidmatan feri itu tergendala berikutan laut bergelora dan ombak setinggi 4 meter sekaligus menyebabkan ramai penumpang terkandas di terminal. Ikuti tinjauan yang dilakukan. Pengurus operasi konsortium Ferry Line Ventures Sendirian Berhad, Lieutenant Commander Besara Nur Hafiz Abdul Wahid berkata, seramai 1,926 penumpang terkandas. Namun sekiranya mereka mahu meneruskan perjalanan, penumpang boleh menukar laluan ke Kuala Perlis atau membuat tuntutan bayaran balik tiket. Ini kerjaan Allah SWT. Cuma kita nak mengelak dan selamat kedua-dua keadaan. Penumpang, kita minta kerjasama pindah ke cukai laluan ke Kuala Perlis. Sebenarnya dua hari berturut-turutlah feri yang disiapkan patah balik lah. Ya, terpaksa. Kami terpaksa ambil tindakan dan kerugian memang kita tahu kerugian. Tapi kita refund balik kepada penumpang. Bagi penumpang semua dapat selesa boleh masuk dan keluar masuk. Sebagai alternatif, pihak konsortium menyediakan dua tambahan perjalanan feri iaitu pada jam 6 petang dari Pulau Langkawi ke Kuala Perlis dan 8 malam dari Kuala Perlis ke Langkawi di Terminal Kuala Perlis. Penumpang yang ditemui di Terminal Feri Kuala Kedah memberitahu mereka terkandas sejak semalam akibat cuaca buruk yang menyebabkan laut bergelora. Mereka akur perlu menukar laluan. Saya dengar cerita tu, tetapi ingat ni hari boleh masuk. Semalam saya sudah sampai. Lepas tu dengar ambil hotel dekat sini, tinggal kat sini. Yang hari dah duduk sini kan? Plan ke mana? Plan boleh balik Kuala boleh tak? Itulah. Kalau ada kapal terbang, kita orang naik kapal terbang. Ini masalah di orang Langkawi ni dan masalah pelancong Langkawi lah jadi macam ni lah. Tak ada alternatif yang lain. Ya. Setakat hari ini, hanya satu perjalanan, masing-masing satu dari Kuala Kedah dan Langkawi dapat meneruskan perjalanan iaitu pada jam 7 dan 7.30 pagi. Manakala pada jam 12.55 tengah hari, sebuah feri yang membawa 259 penumpang dari Pulau Langkawi ke Kuala Kedah terpaksa berpatah balik ke Terminal Jeti Langkawi.